Assalamualaikum dan salam sejahtera. Pada minggu yang ke-18 ini, kita akan belajar tajuk kod arahan di mana subtopiknya adalah struktur kod arahan. Pelajar-pelajar akan belajar untuk gabungkan atau cara pelbagai struktur kawalan untuk sesi kali ini. Objektif pembelajaran pada kali ini adalah di mana pelajar-pelajar dapat memahami gabungan atau cara pelbagai struktur kawalan, di mana pelajar-pelajar belajar cara untuk meletakkan selection control structure di dalam iteration control structure. Terdapat dua hasil pembelajaran yang akan disentuh pada sesi ini di mana pelajar-pelajar dapat mengenal pasti bentuk catak alir yang mengandungi selection control structure di dalam iteration control structure dan juga pelajar dapat membina program Python yang mengandungi selection control structure di dalam iteration control structure. Cuba pelajar-pelajar bincangkan di dalam kumpulan apakah algoritma yang sesuai bagi senario yang dipaparkan berdasarkan topik minggu ini, iaitu pengoperasian lampu isyarat. Jika pelajar lihat di dalam gambar ini, terdapat 3 lampu isyarat yang digunakan untuk mengawal lalu lintas di sebuah simpang 3. Cuba pelajar-pelajar kongsikan jawapan pelajar di dalam kelas dengan bantuan guru. Okey, ini adalah jawapan algoritma bagi pengoperasian lampu isyarat. Jika pelajar-pelajar lihat, terdapat 2 control structure di dalam algoritma ini, iaitu penggunaan iteration control statement yang diwakili dengan while statement dan selection control structure yang diwakili dengan penggunaan if dan elif statement. Bila mana lampu isyarat berfungsi, iteration control structure ini akan berjalan dan bila ia berjalan, if selection control structure juga akan berjalan untuk memenuhi kondisi-kondisi tertentu. Di dalam contoh ini, sensor lampu isyarat 1 apabila mengesan kenderaan, lampu hijau 1 akan menyala lebih kurang 7 saat. Kemudian, lampu kuning pula akan menyala lebih kurang 2 saat. Dan kemudian lampu merah akan menyala lebih kurang 5 saat. Dan condition ini akan berterusan dengan menggunakan continue keyword. Untuk kondisi yang seterusnya akan berlaku benda yang sama untuk memenuhi kondisi-kondisi yang tertentu. Jadi kalau kita lihat, selagi iteration control statement berfungsi, di mana lampu isyarat berfungsi, selection control structure ini pun akan berjalan. Namun, jika lampu isyarat sudah tidak berfungsi lagi, selection control structure ini akan berhenti berjalan atau berhenti berfungsi. Mari kita lihat contoh program yang menggunakan selection control structure di dalam iteration control structure. Okey, bentuk catak alir yang digunakan dalam program ini adalah di mana selection control structure dibina di dalam iteration control structure, di mana selection control structure diwakili dengan kawasan yang berwarna hijau dan iteration control structure dikenali dengan kawasan yang berwarna biru. Jadi bila mana iteration control structure di dalam condition yes, selection control structure pun akan berfungsi. Tetapi bila mana iteration control structure di dalam keadaan no, program ini akan stop atau berhenti berfungsi. Mari kita lihat contoh program untuk bentuk selection control structure yang terdapat di dalam iteration control structure. Contoh program 1, the travel planner program. Pelajar diminta untuk membina sebuah program yang bertanya kepada seorang pengguna adakah dia ingin merancang untuk sebuah trip dengan pilihan jawapan Y sama dengan yes ataupun N sama dengan no menggunakan penyataan while ataupun iteration statement. Jika jawapan adalah Y sama dengan yes, program ini akan bertanya format masa yang diperlukan untuk trip tersebut sama ada dipaparkan dalam bentuk jam sahaja ataupun dipaparkan dalam bentuk jam dan minit menggunakan penyataan elif ataupun selection statement. Jika jawapan adalah N atau sama dengan no, program ini akan berhenti berfungsi ataupun berhenti berjalan.
Mari kita lihat contoh source code untuk program ini. Okay, jika pelajar lihat, terdapat dua control structure di dalam source code ini di mana menggunakan iteration statement menggunakan while dan selection control statement menggunakan if-else. Mari kita lihat contoh bagaimana program ini berjalan. Okey, kalau anda lihat, bila kita menjalankan program ini akan meminta pengguna untuk masukkan nilai Y ataupun N. Kalau Y, program ini akan bergerak untuk fungsi yang seterusnya. Jadi kita masukkan nilai Y dan enter. Okey, masukkan nilai yang diperlukan. 9, enter. 8, enter. Kemudian program ini akan bertanyakan apakah format masa yang diperlukan jika paparan ini ingin user untuk paparkan dalam nilai jam ataupun dalam nilai minit. Misal kata jika pengguna menggunakan nilai D untuk paparan dalam bentuk jam sahaja, kita masukkan nilai D dan enter. Jadi paparan nilai akan dipaparkan dalam bentuk nilai jam ataupun hour. Kemudian kita terus masukkan nilai yang seterusnya. Masih lagi menggunakan Y, tapi kali ini kita pastikan pengguna untuk masukkan nilai N pula. Okay, jadi kita masukkan nilai Y dan enter. Masukkan nilai macam biasa, 9, 8 dan kali ini kita masukkan nilai M pula untuk memaparkan output dalam bentuk jam dan minit. Jadi kita tekan M dan enter. Jadi kali ini paparan dipaparkan dalam bentuk nilai, jam dan minit. Kemudian program ini akan bertanyakan kepada pengguna adakah pengguna ingin meneruskan planning untuk trip yang seterusnya. Jadi kalau user masukkan nilai N, program ini akan terus berhenti berfungsi sebab loop telah menemui kondisi N ataupun no. Di mana loop ini akan berhenti dan tidak akan menjalankan fungsi-fungsi yang seterusnya.